Okay, good morning class. Today our lesson is taken from page 54, yeah? Page 54. Are you ready? Okay, so let's start. So today we're going to do a very simple grammar. It's the use of will and won't. Okay, penggunaan will dengan won't. Will ialah akan, kamu akan buat sesuatu. Manakala won't ialah, dia adalah, it is the contraction of would not or will not. Maksudnya kamu tidak akan buat, sorry. It's a contraction of will not. Okay, it's a contraction of will not. Okay, tidak akan buat sesuatu. I repeat. I repeat. Will is akan buat sesuatu. Won't ialah dia punya pendek of will not, iaitu tidak akan. Maksudnya kamu tidak akan buat sesuatu. Okay, akan, tidak akan. So right now, let's look at it. Kalau kamu nak, if you want to affirm something, okay, affirmative, you say, sweets will have vitamins. Gula-gula akan ada vitamins. If you remember in the previous lesson, we talk about the future, right? Okay. Or, we will be able to enjoy the ride. Okay. Lepas will, okay, ini ialah akan kan? Have ialah ada. Will ialah akan. Be able ialah boleh. Dia akan boleh. Okay, itu saja maksudnya. Will tetap akan bermaksud akan. Manakala have ialah ada. Will be able to ialah boleh. Okay, berupaya. Okay, jadi sebenarnya dia punya yang paling penting kamu perlu ingat ialah will. Okay, dia adalah akan, dia boleh dicampur dengan perkataan have untuk mewujudkan membawa maksud mempunyai sesuatu, ataupun be able to untuk membawa maksud berupaya. Okay, antara yang paling banyak digunakan ialah ini dua, ya. Itu ialah kalau dia ialah akan confirm berlaku. Tapi kalau negatif, dia tidak akan berlaku. Macam mana? Okay. Learning a second language. Remember we talk about the previous lesson, future. Okay. Kamu tak payah lagi belajar bahasa lain. You don't have to learn other languages anymore, or learning another second language, or learning a second language tidak semestinya necessary. Tidak akan necessary ialah mesti. So tidak akan mesti untuk dipelajari lagi. Mungkin cara cikgu jelaskan pelik, tapi itulah konsep dia, ya. That's the concept. So learning a second language, kalau negatif kita tak boleh, we cannot select will. We have to select won't. So learning a second language won't be necessary. Tidak. Be itu, ini dua bermaksud tidak akan. Okay, biarpun won't itu ialah akan, tidak akan, tapi dia mesti bergabung dengan perkataan ini. Okay, kalau tidak akan dalam negative form mesti gabung dengan be. Okay, kebanyakan masa. Cikgu tak pernah hafal benda-benda ini. Cikgu cuma tahu, macam mana cikgu tahu dia punya gabungan itu ialah cikgu through the years as I learn English. Masa kamu baca, kamu dengar, kamu tahu sudah, lepas will atau won't, kamu boleh gabung apa untuk membawa maksud apa. Okay, tidak hafal punya. Cikgu tak pernah hafal benda-benda begini masa kecil. Okay, it's something that's natural. Kamu akan belajar secara natural. Okay, next one. Kalau kamu nak dalam bentuk soalan, questions in question form. Okay, kalau in question form, kalau kamu adakah, dia punya will ialah adakah. Will the world, adakah, be different in 20 years from now, daripada 20 tahun dari sekarang. So will di sini bermaksud adakah. Dia tidak lagi bermaksud akan. Okay, dia bermaksud adakah. Kalau kamu nak tukar kepada won't, ada juga dalam bentuk soalan begini. Won't she be tired? Tidakkah? Okay.
tidakkah dia akan jadi penat? Okay, di sini be boleh lebih macam maksud penambahan perkataan jadilah begitu. Okay, jadi tapi biasanya kalau kita nak tanya soalan, kita selalunya akan guna adakah daripada tidakkah. Okay, kalau kamu dalam BM, ada kelas memang boleh guna juga won't, tapi kebanyakan masa kalau kamu tak pasti ya ke tidak, dia biasa akan guna will. Tapi dia ada juga boleh guna won't. Tidakkah dia akan jadi sejuk? Okay, dua-dua pun betul, tapi will lebih betul kerana ada dalam bentuk soalan. Lepas tu kamu tak pasti dia ya ataupun tidak. Okay, and then short answer. Kalau orang jawab will the world be very different in 20 years, macam mana kamu jawab? Kalau ya, you say yes it will. Kalau tak, yes it won't. As simple as that. Very simple, right? Will dengan won't. Will ialah akan, won't ialah tidak akan. Okay? So let's look at it. Part 2. Do you want to try? You can pause the video. You try to feel it, whether it's will or won't. Okay? Up to you. Okay? You can pause the video. I count until 3. 1, 2, 3. Complete the sentences with will or won't to make predictions about the future. Okay? So, will people stop smoking? People might, okay, or will not, maybe. Dia tidak akan, people won't stop smoking. Okay, kamu cakap will pun boleh, up to you lah. Tiada orang boleh dapat tahu predictions ini about the future. Ramalan-ramalan ni, adakah orang betul-betul akan berhenti merokok di masa depan? Nobody knows. Okay, trees disappear completely. Pokok akan hilang. Jadi akan tidak? Up to you lah. I will say trees will disappear completely. Saya rasa di masa depan pokok akan memang tak ada tumbuh-tumbuhan sudah. I think so lah. Okay, you might think say no. You can say no. Yeah, trees won't disappear completely. Up to you. Okay, e-books ialah yang buku yang kamu baca dalam handphone kamu ataupun tablet. That's called e-books. Bukan guna buku yang betul. E-books menggantikan paper books. Yeah, I believe in the future people tak akan beli buku sudah. Okay, so e-books will replace paper books. But some people, they still love reading from a book. Or ada orang masih suka baca dari buku itu daripada using e-books. Okay, on tablets or on phones. Next one. Crime ialah jenayah, increase ialah bertambah. Will crime increase in the future? Yes, I believe so. Crime will increase. You can also say crime won't increase. Up to you. I'm just answering this based on my predictions about the future. Next one. Computers akan menjadi lebih murah. Yes, I believe so. Because banyak a lot of competition, banyak persaingan and new models, so banyak persaingan, there's a lot of competition, so computers will become cheaper, akan menjadi lebih murah. As well as phones lah. Kamu tahu 10 years ago or 20 years, maybe too long lah. 10 years ago, smartphones are not this cheap. Sekarang 400-300 boleh dapat satu basic phone, boleh guna oleh PDPR. Back then, you don't even get this. 10 tahun yang lalu, smartphone, okay, cikgu tu yang jenis yang macam perlu tekan-tekan itu lagi. Bukan Google lagi masa tu, okay. Imagine 10 years ago, yeah, correct. And I remember my first smartphone was 1,000 plus or 2,000 plus. It was so expensive. Nowadays, it's like so cheap, okay. Tapi dia rosak cepat lah, so that's the difference. Okay, so let's do this one. Order the words to make questions about your day tomorrow. Maksudnya susun semula perkataan-perkataan ini. So right now, you can pause the video for a while. I give you about like 5 minutes. Can you rearrange all these words into proper sentences? Okay, you can pause the video now. I count until 5. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, so right now, question number 1. This is a question, yeah?
So how do we arrange? You see, always start with will. Will I get up early? Check with your answer. Correct or not? Adakah saya akan bangun awal? Okay, you see, the questions all here start with will. They didn't start with won't. Boleh itu won't, tapi jarang. Orang selalu guna will kerana kamu tak pasti ya ke tidak. Okay, will itu lebih rasmi penggunaan dia. Bukannya won't tidak rasmi lah, tapi will tu lebih rasmi. Okay, will the weather be good? Adakah cuaca akan menjadi baik? Question number 3. Will we have an English test? Adakah kita akan menghadapi English test? Okay, exam BI. Question number 4. Will I play computer games? Adakah saya akan bermain computer games? And last question, number 5. Will anyone send me a text message? Text message ialah SMS ya, ataupun WhatsApp. Okay. Adakah bolehkah kamu salah satu orang hantar message kepada saya? Okay. So right now there's part 4 and part 5. Benda ini sama saja dengan yang ini. It's the same thing. Okay, so right now can you pause the video for a while? Okay, and then do question 1 until 6. Fill it with will or won't. Count until 5. 1, 2, 3, 4, 5. Okay. You will drive it. Drive maksudnya memandu kereta. So, kamu tidak akan. Up to you. I will say you will drive it. You won't drive it also can. Okay. It. Cikgu nak cakap akan membawa kebaikan, good, be good for the environment, untuk alam sekitar. It will be good for the environment. Next one. So funny, number 3. Don't do number 3. So funny. Don't do. Don't do. Okay, question number 4. Lots of things tidak akan muat. Banyak benda fit dalam muat. Banyak benda tidak akan muat in it, di dalam itu. So, lots of things won't fit in it. Ia akan menjadi sangat mahal. Confirm benda itu sangat mahal. It will be expensive. It won't be expensive pun dia tidak mahal pun boleh. Kamu mungkin ada banyak. Hold on class. Okay. Cikgu salah buat already. Sorry. I'm so sorry. Okay, we have to read this one first. Baru berdasarkan benda-benda ini kita perlu jawab will atau won't. Itulah cikgu pelik. Takkan setiap kali cikgu yang pilih kan. Okay, lalu let's read this first. The car of the future. Okay, make sure you listen. The car of the future. Okay, kereta di masa hadapan. It will have lots of space. Dia akan mempunyai banyak ruang. Space ialah ruang. And it won't need a driver. Kamu tak perlu pemandu. Will understand what you say. Dia akan faham apa yang kamu katakan. Won't cost a lot of money. Tidak akan dia tidak cost ialah menggunakan banyak duit. Maksudnya tidak mahal lah. Won't ialah tidak cost a lot of money ialah mahal . Jadi won't cost a lot of money ialah tidak mahal. Won't use petrol. Kamu tak payah guna petrol sudah yang pergi ke stesen minyak. Will be fast but safe. Dia akan cepat tapi dia tetap selamat. Okay, berdasarkan ini, we have to answer this. Okay, class. If you answer wrongly, can you pause the video right now and redo it? I count until 5. 1, 2, 3, 4, 5. Okay. So, do you need to drive it? You won't need a driver. So, you won't drive it. So, number 1, the answer is won't. Okay. Number 2, it
be good for the environment, dia membawa kebaikan kepada environment. Maksudnya mungkin dia tidak lepas asap kan. Kalau tidak lepas asap, dia akan baik untuk the environment, untuk alam sekitar, kerana dia tidak perlu guna petrol. Okay, jadi tak ada pembakaran yang berlaku, tak ada asap, jadi it's actually good for the environment. Sebenarnya bagus, so it will be good for the environment. Next, question number T. It will intelligent. Okay, cikgu faham sudah. It will understand what you say. Dia akan faham apa yang kamu katakan. Jadi dia sebenarnya sangat bijak, macam AI technology. Maksudnya kamu kasih command saja, macam Google. If you watch a lot of Malaysia got, but we all jarang guna this technology lah. Like you command Google to do something. Google, please turn on the lights. Google, please turn off the lights. Begitu. That is actually intelligent. That's not intelligent. That's actually called, what kind of technology? Cikgu lupa sudah. I forgot. But those are actually very intelligent technology. Maksudnya teknologi yang sangat-sangat maju dan dia boleh memahami manusia. Itulah kita panggil dia bijak. Okay, so it will be intelligent. Dia memang berasaskan teknologi yang sangat maju dan boleh memahami manusia. Itulah kita panggil dia intelligent. Okay, yang dapat memahami manusia kita panggil intelligent. Okay, so it will have lots of space, mempunyai banyak ruang. So lots of things dia akan muat kerana banyak ruang, will fit in it. Okay, will fit in it. Okay, so it won't cost a lot of money. Won't ialah tidak, cost a lot of money ialah mahal. Jadi won't cost ialah tidak mahal. So it will or it won't be expensive. It won't be expensive. Okay, and the last one. It will be fast but safe. Biarpun dia cepat tapi dia selamat. So, kamu tak selamat maksudnya you will not have accident. Kamu tak akan ada kemalangan. So, you won't have an accident in it. Kamu tak akan ada kemalangan apabila kamu duduk di dalam it. It di sini merujuk kepada kereta ini. This car. Okay, so today there is no Google form. So right, you just need to copy the one that we discussed just now for part 3. Copy part 3, question 1 until 5 on your exercise book. And part 4, question 1 until 6 on your exercise book. Copy these two, post the pictures in the group and with your name. Then only I will consider you present. I repeat, today there is no any exercise on Google Form. You just need to copy part 3, question 1 until 5, the answer, and question 4, part 4, question 1 until 6, the answer as well, full sentence and everything. Copy it. Okay, copy this one, rearrange the sentence, and also copy the full sentences, and then copy on your exercise book, and then take the pictures of it. Okay, snap photos. Okay, and then post in the group together with your name, and then only I will consider you present today. That's all for today. Thank you, class.